puji bagi Allah SWT yang dengan limpah kurnia taufik dan rahmatnya kami mampu menyiapkan tugasan ini bertajuk peranan hadis dalam tafsir bi al-ma'tsur selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang wahyu dan sunnah baginda menjadi cahaya petunjuk bagi seluruh umat Tanpa pertolongan Allah, segala ikhtiar pencari ilmu ini tidak mungkin mencapai hasilnya. Sebagai pendahuluan, tafsir bi al ialah asas utama pentafsiran Islam kerana berpandukan aksar sahabat dan tabi'in. Hadis riwayat sahih daripada Al-Quran, hadis Nabi, penting kerana Rasulullah SAW menjadi penjelas Al-Quran. Sebagaimana firman Allah dalam surah Al-Nah ayat 44, peranan hadis dalam tafsir bi al-maksur antaranya menjelaskan ayat mujmal dan mutasyabihat, memperincikan hukum syariat, menjelaskan asbab an-nuzul, menjadi hujah utama tafsir dan menguatkan tafsiran agar selari dengan maksud al-Quran. Kesimpulannya, hadis memastikan pentafsiran al-Quran lebih tepat, mendalam dan selaras dengan ajaran Rasulullah SAW. Tentang ayat al-Quran yang mujmal dan mutasyabihat. Pertama ayat yang mencuma ialah ayat yang disebut secara umum tanpa penjelasan terperinci. Contohnya dalam surah An-Nisa ayat 103 awal berfirman. Sebenarnya solat itu adalah kewajipan yang ditentukan waktunya ke atas orang-orang yang beriman. Ayat ini hanya menerangkan kewajipan dan waktu solat. Tapi tidak menjelaskan tata cara hilangan rakaat dan bacaan dalam solat. Sebab itu, hadis Nabi SAW berperanan memperincikan perintah ini. Solatlah kamu Sebagaimana kamu melihat aku solat. Iwaya Al-Bukhari. Daripada hadis inilah umat Islam belajar cara solat yang betul dan lengkap. Seperti yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Seterusnya ayat mutasyabat itu ialah ayat yang maknanya tidak jelas secara zahir. Terutama yang melibatkan perkara gaib dan sifat Allah. Allah berfirman dalam surah Ali Imran ayat 7. Itu di antara ayat-ayat Al-Quran yang ada jelas maksudnya dan ada pula yang mutasyabihat. Ini menunjukkan bahawa ada ayat yang tidak boleh difahami hanya dengan akal semata-mata. Sebaliknya menentukan bimbingan ilmu dan penjelasan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis memainkan peranan penting sebagai tafsir bin maksur iaitu penjelasan terhadap al-Quran berdasarkan riwayat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya Nur Alicia Kesina binti Cik Mat. Nombor metrik 2511414. Saya akan membentangkan tentang tajuk asas akhlak. Asas akhlak merupakan panduan dalam membentuk peribadi seseorang. Melalui akhlak Umat Islam didik dengan nilai akhlak sabar, jujur, amanah dan adil. Nilai-nilai ini akan menjadikan kita seorang yang baik dan berdisiplin. Sebagai contoh, amanah dapat menjadikan kita seorang yang dipercayai, dipercayai. Dan sabar menjadikan kita seorang yang dapat menghadapi ujian. Oleh itu, kita perlulah mengamalkan nilai-nilai akhlak ini dalam kehidupan seharian agar menjadi seorang insan yang berakhlak mulia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Ashraf Mera binti Muhammad Nur Sida, nombor matrik 2511433. Saya akan ulaskan tentang menguatkan dan menyokong tafsiran iaitu bab yang kelima dalam tajuk peranan hadis dalam tafsir bil maksur. Okey. Um... Pada mulanya, hadis merupakan peranan penting dalam mentafsirkan ayat-ayat al-Quran yang bersifat mm um, yang, yang bersifat umum iaitu mujmal ataupun ringkas atau memerlukan penjelasan lanjut. Oleh itu, hal ini termasuk dalam penjelasan tentang cara solat, zakat atau hukum-hukum yang disebut secara menyeluruh dalam al-Quran. Uh, seterusnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda solatlah kamu sebagaimana kamu melihat aku solat Hadis ini um, menjadi hujah utama dalam memahami cara melaksanakan solat yang tidak diterangkan secara yang tidak diterangkan secara terperinci dalam ayat dan hadis juga menjelaskan sebab an-nuzul yang penting untuk memahami sesuatu ayat. Selain itu, hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sering kali mengukuhkan tafsiran yang dibuat oleh para sahabat, terutamanya uh, mereka yang dikenal rapat mereka yang dikenal rapat dengan Nabi untuk memahami Al-Quran, seperti uh, seperti ibnu Abbad, ibnu Masud dan lain-lain lagi. Kemudian para sahabat keliru tentang maksud zalim. Lalu Nabi menjelaskan sesungguhnya kezaliman di sini adalah kezaliman di sini adalah syirik. Okey. Dan akhir sekali hadis ini telah menegaskan bahawa tafsiran tafsiran sebenar ayat dan mengelakkan kesilapan dalam memahami maksud kezaliman. Jika tidak merujuk kepada hadis, Uh, ia boleh menyebabkan uh, ia, bo ia boleh menyebabkan tersalah penafsir ayat secara tepat atau berdasarkan logik semata-mata. Manakala hadis juga menjadi penyaring dan pelindung daripada penyelewengan dalam tafsir. Manakala dalam tafsir bil maksud hadis yang sahih had Hadis yang soheh merupakan sumber utama kerana ia datang terus daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menerima wahyu yang menerima wahyu dan paling memahami maksud ayat al-Quran. Okey, itu sahaja daripada saya. Saya Wan Munilah binti Wan Zakaria, nombor matrik 25111438 akan memberikan tajuk menjadi hujah utama tafsir. Hadis berperanan sebagai hujah utama dalam pentafsiran Al-Quran kerana kedudukannya lebih tinggi berbanding pendapat sahabat atau tabi'in. Rasulullah SAW ialah penerima wahyu, penyampai dan pentafsir al pertama Al-Quran. Firman Allah dalam surah Al-Hajj ayat 7, ayat ini membuktikan bahawa setiap perkataan dan perbuatan Rasulullah SAW termasuk hadis wajib dijadikan panduan utama dalam memahami maksud Al-Quran. Menurut Asyuyuti dalam Al-Itqan fi Ulum Al-Quran, tafsir bi al-maksur ialah bentuk tafsir yang paling selamat dan sahih kerana berpandukan riwayat. Namun, beliau menegaskan bahawa hadis adalah sumber utama selepas Al-Quran kerana ia membawa penjelasan langsung daripada Rasulullah SAW. Ibnu Qasir pula menegaskan prinsip hierarki al-tafsir. Al-Quran sebagai sumber pertama kemudian hadis Nabi SAW diikuti pendapat sahabat dan akhirnya tabi'in. Dalam tafsirnya, beliau banyak mengutip hadis untuk menjelaskan hukum syariat, hukum Islam serta kisah para Nabi. Ini membuktikan kedudukan hadis sebagai rujukan utama dalam memahami Al-Quran. Ad-Dhabi pula memberi analisis kritikal dengan menegaskan bahawa Hadis lebih kuat berbanding pendapat sahabat atau tabi'in kerana ia berhubung dengan, langsung dengan Rasulullah SAW. Beliau mengingatkan bahawa tafsir yang mengabaikan hadis boleh menyeleweng daripada maksud asal wahyu. Manakala tafsir yang berpaksikan hadis akan lebih kukuh dan selari dengan tujuan Al-Quran diturunkan. Kesimpulannya, Asuyuti, Ibnu Qasir dan Ad-Dahabi bersepakat bahawa hadis merupakan... Rujukan terpenting selepas al-Quran dalam pentafsiran. Tafsir bi al juga berpaksikan hadis bukan sahaja menguatkan kesak kefahaman ayat al-Quran malah menjamin ia kekal autentik dan berlandaskan wahyu. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya ingin kongsikan tentang peranan hadis dalam tafsir bi al khususnya dari aspek memuatkan dan menyokong tafsiran. Dalam tafsir di al-Ma'tsur, al-Quran ditafsirkan dengan al-Quran, hadis, pendapat sahabat dan tami'in. Antara sumber yang penting ialah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana baginda merupakan penerima wahyu dan orang yang paling memahami maksud al-Quran. Hadis berperanan memuatkan tafsiran dengan memberi penjelasan yang tepat terhadap ayat-ayat al-Quran. Contohnya, hadis menjelaskan maksud ayat tentang solat, haji, zakat dan hukum hakam lain. Dengan itu, ia memastikan tafsiran tidak tersasar dari maksud sebenar. Selain itu, hadis berfungsi menguatkan tafsiran Membuku tafsiran Kedua Dari sudut Panduan syariat Al-Quran mengandungi hukum hakam Yang mengatur kehidupan manusia Sama ada dalam ibadah Mu'amalat Halal haram Mahupun akidah ia memberi garis panduan bagaimana seorang Muslim menjalani kehidupan yang seimbang, adil dan berlandaskan nilai Islam panduan syariat inilah yang berbentuk gaya hidup Islam yang tersendiri berbeza daripada cara hidup lain selain itu hadis juga berfungsi menyokong tafsiran yang telah dibuat oleh al-Quran misalnya apabila al-Quran menjelaskan kewajipan solat Hadis datang menyokong dan memperincikan cara pelaksanaannya iaitu dengan menyatakan uh, rakaat, waktu dan rukun. Kesimpulannya, hadis merupakan rujukan kedua selepas al-Quran dalam tafsir bi al kerana berfungsi sebagai penjelas, penguat dan perinci hukum Allah. Tanpa hadis, banyak ayat Al-Quran kekal umum dan sukar diamalkan. Seperti kewajipan solat yang hanya dijelaskan secara terperinci melalui hadis Nabi SAW. Firman Allah dalam surah Al-Hujarat ayat 44 menegaskan bahawa Rasulullah SAW bertanggungjawab menjelaskan makna Al-Quran. Oleh itu, kedudukan hadis lebih utama daripada pendapat sahabat atau tabi'in kerana ia sumber autoritatif yang sahih. Kesimpulannya, Hadis berperanan menjaga kesucian tafsiran al-Quran, memastikan ia benar, autentik dan berlandaskan wahyu, sekaligus memandu umat Islam memahami serta mengamalkan al-Quran dengan tepat. Sekian, terima kasih.